wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna idza syi'ta sahla. Amma ba'd. Sahabat saya Fadil, Tuan Imam, Ustaz Ridwan, Tuan Bilal, tuan-tuan, sahabat-sahabat, saudara-saudara hadirin yang saya kasihi dan saya muliakan. Tentu sekali di permulaan ini kita merafakkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kerana hanya dengan izin, hanya dengan rahmat, inayah dan taufik daripada Allah Rabbul Alamin, saya dan tuan-tuan berada di rumah Allah ini. Kita semua sama-sama dapat menyempurnakan maghrib berjemaah dan insya-Allah dapat mengisi ruang lapang sementara masuknya Isyak pada jam 7.22 dengan perkongsian ilmu. Mudah-mudahan ia sebagaimana yang kita doa pagi-pagi. Kita disunatkan doa pagi-pagi, tuan. Apa doanya? Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, aku mohon padamu ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiban, rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan aku mohon padamu ya Allah amalan diterima. Semoga perkongsian kita ini mendapat ilmu yang bermanfaat itu insya-Allah. Dan kita harapkan juga mudah-mudahan kita sama-sama dapat menyempurnakan kewajipan 5 waktu kita untuk hari ini dengan isyak berjamaah. Baiklah tuan-tuan, topik kita masih lagi berkisar peperangan Uhud tahun ketiga Hijrah. Selepas berlakunya peperangan Badar, keinginan menuntut bela di kalangan kafir Quraisy sangat tinggi. Lebih-lebih lagi gangguan perjalanan mereka ke Syam kerana dirintangi oleh orang-orang Islam, dirintangi oleh kewujudan wilayah Islam Madinah itu. Banyak beri gangguan untuk laluan mereka bergerak berurusan dagangnya ke Syam. Kan? Jadi mereka merasakan perlu untuk menghapuskan habis-habisan wilayah Islam ini yang dipimpin oleh Rasulullah SAW di Madinah ini. Berlakunya peperangan Uhud. Dan tuan-tuan, kita ke muka surat 412 dah. Sepatutnya 413 hari ini, 412. Yang bawah sekali. Bila mana pasukan musyrikin meninggalkan medan peperangan, medan pertempuran, bila dia rasa orang Islam dah mula dapat bangkit semula selepas kekalahan raun pertama ni, raun kedua dah kalah, ramai kalah, maka orang Islam dapat menyatukan balik saf. Rasulullah pun dapat memberi tahu yang dia masih hidup, dan sahabat-sahabat Rasulullah pun dapat mempertahankan Rasulullah di kaki gunung Uhud ni. Maka kaum musyrikin mula meninggalkan medan pertempuran. Rasulullah memerintahkan agar memakamkan para syuhada yang gugur. Ramai ni tuan ni. Ramai Mereka berjumlah 70 syuhada. 70 tuan, ramai. Catatan yang paling ramai. Ini ada dalam Ibnu Ishaq dan Ibnu Hisham. Baik. Nah, kalau kita pergi sana pun dia punya kawasan perkuburan pun luas. Kawasan perkuburan itu pun luas. Dalam peperangan ini tidak ada kaum muslimin ditawan. Orang Islam tidak ada yang menjadi tawanan Quraisy, tidak ada. Adapun di pihak kaum musyrikin, jumlah korban mereka yang tewas adalah 22 orang. Pihak mereka 22 orang, tak ramai. Ibnu Ishaq menyebut nama-nama mereka. Adapun yang tertawan dari mereka di antaranya adalah Abu Izzah Asy-Sya'ir yang dihukum mati kerana telah melanggar janjinya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu agar ia tidak ikut berperang melawan Rasulullah, tetapi dia ingkari ketika Rasulullah memberikan janji kepadanya dalam perang Badar dan membebaskannya. Namun setelah kembali ke Mekah, dia mengikuti join kafir Quraisy dalam peperangan Uhud melawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal dia sudah ada perjanjian untuk tidak memerangi Rasulullah. Okey, yang ini penting. Disebutkan dalam riwayat yang sahih
bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggabungkan dua jenazah dalam satu kafan. Kerana ramainya, jadi dua jenazah dalam satu kafan. Pada saat mengkebumikannya, beliau mendahulukan jenazah yang paling banyak hafal Quran. Ini kemuliaan dan memuliakan keutamaan orang hafal Quran. Beliau mendahulukan jenazah yang paling banyak hafal Quran dan memerintahkan agar menguburkan bersama dengan darah-darah mereka yang melekat pada tubuh mereka tanpa dimandikan. Ni dari segi fiqahnya, mati syahid tak perlu dimandikan, tak perlu disolatkan, tanpa disolatkan dan tanpa dimandikan. Beliau berkata, aku adalah saksi atas mereka pada hari kiamat. Itu ada di dalam Sirah Ibn Syam juga, catatan hadis riwayat Bukhari pun ada juga, Fathul Bari pun ada juga. Okey. Dicantumkan dalam sejumlah riwayat menyebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada juga riwayat ini mensolatkan para syuhada Uhud. Ada. Akan tetapi riwayat tersebut tidak kuat. Riwayat yang mengatakan Rasulullah mensolatkan jenazah Uhud, syuhada Uhud, tidak kuat. Apalagi bertentangan riwayat yang menafikan salat atas mereka. Kewujudan adanya riwayat yang menafikan Nabi mensolatkan mereka. Jadi menunjukkan ianya tidak kuat. Riwayat-riwayat tersebut masih dipersoalkan. Satu lubang yang ada diisi dengan 2 atau 3 jenazah sekaligus. Sebahagian jenazah ada yang berusaha dibawa keluarganya untuk dimakam di Madinah, ada juga. Namun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan agar memakamkan jenazah mereka itu yang gugur ini di medan Uhud, di tempat itu, di Uhud. Itu ada disebut di dalam Abu Daud, dalam sunannya, Imam Tirmizi. Hadis ini hasan sahih. Ada keluarga-keluarga mereka nak bawa ditanam di Madinah, tapi tidak ditanam di sini. Itu sebab kawasan itu luas. Setelah selesai memakamkan para syuhada, orang yang mati syahid di medan Uhud ni, Rasulullah SAW membariskan para sahabat lalu memanjatkan puja dan puji pada Allah, bersyukur pada Allah, lalu memuji Allah dan berkata, hadis riwayat Imam Ahmad ni, ya Allah, segala puji seluruhnya hanya milik-Mu. Ya Allah, tiada yang dapat menggenggam apa yang Kau bentangkan, dan tiada yang dapat membentangkan apa yang Kau genggam. Tiada yang dapat memberi petunjuk bagi orang yang Kau sesatkan, dan tiada yang dapat menyesatkan bagi orang yang telah Kau beri petunjuk. Tiada yang dapat memberi apa yang Kau tahan, tiada yang dapat menahan kepada siapa yang Kau beri. Tiada yang dapat mendekatkan apa yang Kau telah jauhkan, tiada yang dapat menjauhkan apa yang Kau dekatkan. Ya Allah, limpahkanlah kepada kami barakah-Mu, rahmat-Mu, kurniaan-Mu dan rezeki-Mu. Ya Allah, aku meminta kepadamu kenikmatan yang abadi, yang tiada berubah dan tiada hilang. Ya Allah, aku meminta kepadamu kenikmatan pada hari kekurangan dan keamanan pada hari ketakutan, ini hari akhirat. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari keburukan apa yang Kau berikan kepada kami, dan dari keburukan apa yang Kau tahan daripada kami. Ya Allah, jadikanlah kami cinta kepada keimanan. Ini penting doa ni tuan, cinta kepada keimanan, dan jadikanlah iman itu indah dalam hati kami, dan jadikanlah kami benci kepada kekufuran, kefasikan dan maksiat, dan jadikanlah kami orang-orang yang lurus. Ya Allah, wafatkanlah kami sebagai orang Muslim, dan hidupkanlah kami sebagai seorang Muslim, dan masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang saleh, tanpa kehinaan dan tanpa mendapat cobaan, fitnah. Ya Allah, binasakanlah orang-orang kafir yang mendustakan rasul-rasul-Mu dan memalingkan manusia dari jalan-Mu. Turunkanlah azab dan seksa-Mu ke atas mereka. Ya Allah, binasakanlah orang-orang kafir yang telah diberi kitab. Ya Allah, wahai Tuhan seluruh makhluk. Penting doa ni tuan ni. Penting doa ni. Hadis ini sahih menurut Bukhari dan Muslim. Namun dia tidak keluarkan keduanya. Pernyataan ini diakui oleh Imam Az-Zahabi. Baik. Kemudian Rasulullah SAW menaiki kuda tunggangannya
habis baca doa ni, Rasulullah pun bergerak ke Madinah. Syuhada Uhud meninggalkan kenangan begitu mendalam di hati beliau. Ramai kan? Sampai-sampai beliau berangan ikut gugur sebagai syuhada. Sampai Rasulullah pun berangan-angan, menginginkan untuk turut jadi syuhada. Apabila disebut-sebut tentang syuhada Uhud, beliau berkata, demi Allah, ini buktinya. Buktinya hadis riwayat Imam Ahmad. Ya Allah, kata Rasulullah, betapa ingin aku dibawa bersama para sahabat-sahabat di kaki Uhud, yaitu para syuhada ni yang dimakamkan di bukit tersebut. Rasulullah ingin bersama dengan mereka. Gambaran kepahlawanan para syuhada Uhud sering terlintas dalam pikiran beliau, dan beliau langsung memuji mereka. Ketika Ali memberikan pedangnya kepada Fatimah, dia berkata, ambillah pedang ini, sungguh pedang ini membuatku terkenang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, kalaulah engkau mahir menebas pedangmu ini, namun sesungguhnya Sahal bin Hunayf, Abu Dujanah, Asim bin Sabit, Al-Aqlah dan Al-Harith bin Asimah lebih mahir lagi daripada di kota Madinah. Kaum wanita dan anak-anak menyaksikan wajah-wajah pasukan yang balik daripada Uhud ni sambil menyebut-nyebut nama-nama bapa-bapa dan suami mereka. Yang wanita menyebut suami mereka. Hakikat keimanan dan kesabaran menanggung musibah telah menguasai diri mereka. Inilah dahsyatnya tuan ni. Ketika diberitakan kepada Hamnah bin Jahsy tentang kematian saudara lelakinya, yakni Abdullah bin Jahsy radhiyallahu anhu, dan pakciknya iaitu Hamzah bin Abdul Muttalib, ia hanya mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan istighfar, mengucapkan istighfar dan istirja. Kemudian diberitakan tentang kematian suaminya, yakni Mus'ab bin Umair. Dia berteriak, wanita ni, Hamnah binti Jahsy ni, bila diberitahu kematian suaminya, dia pun berteriak, menangis. Rasulullah berkata, sesungguhnya suami memiliki tempat tersendiri di hati istrinya. Jadi Rasulullah memperakui kehalusan, kasih sayang, kemanusiaan. Bila sang suami meninggal, isteri menangis. Ya tak? Yang dilarang mengkoyak, menepuk-nepuk pipi, mengoyak-ngoyakkan pakaian, tapi menangis itu standar. Rasulullah pun mengalir air mata bila mengebumikan Ibrahim dan Qasim, kan? Anaknya. Okey. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melintas depan seorang wanita Bani Dinar yang kehilangan suami, yang kematian suami, saudara lelaki dan ayahnya. Suami mati, saudara lelaki mati, ayahnya bersama Rasulullah SAW dalam peperangan Uhud tadi. Ketika disampaikan khabar sedih tersebut kepadanya, dia bertanya, bagaimana keadaan Rasulullah? Yang mula ditanyai, keadaan Rasulullah bagaimana? Ini tuan, dulu kita pernah belajar satu hadis, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman seorang kamu sehingga aku lebih dicintai min walidi, daripada kedua ibu bapanya, wa waladihi, dan daripada anak pinaknya, wan nasi ajma'in, dan daripada manusia yang lainnya. Inilah gambaran salafus salih itu sampai tahap sempurna, sebaik-baik generasi itu generasi sahabat. Contohnya sebagaimana kita baca ni lah ni, wanita ni kehilangan suami, kehilangan adik-beradik, kehilangan bapa, tapi yang ditanyai bagaimana keadaan Rasulullah. Bagaimana keadaan Rasulullah? Mereka menjawab, baik-baik saja wahai Ummu Fulan, alhamdulillah beliau seperti yang kau harapkan. Dahsyat ni tuan, nak sampai tahap ni. Maka wanita itu berkata, perlihatkan kepadaku di mana beliau. Tak, dia tak mahu dengar khabar saja, nak tahu di mana. Beritahu aku di mana dia. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah dia melihatnya, maka dia berkata, semua musibah adalah kecil asalkan saja
Ini ada disebut dalam riwayat Ibn Sa'd bin Syam. Dan memang benar pun tiada musibah paling dahsyat dialami oleh orang Islam melainkan kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kehilangan utusan Allah ini musibah yang paling besar. Okey. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kabar gembira kepada kaum muslimin atas ganjaran pahala yang diperoleh oleh para syuhada. Beliau bertanya kepada puteri Abdullah bin Amr, orang tua Jabir, mengapa kau menangis? Sesungguhnya para malaikat terus menaunginya dengan sayap-sayapnya ke atas mereka ni sehingga diangkat ke langit. Demikian dia beritahu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar tangisan dan ratap penduduk Madinah menangisi sanak keluarga yang gugur syahid ni di medan Uhud. Beliau berkata, akan tetapi tiada seorang pun menangisi Hamzah. Walaupun ramai yang menangisi sanak keluarga, tiada seorang pun yang menangisi Hamzah bin Abdul Muttalib yang syuhada, yang kita dah pelajari minggu lalu. Maka sejumlah wanita Ansar menangisinya. Bila dikabarkan demikian, adalah wanita Ansar menangisi kematian Hamzah. Rasulullah mengucapkan kata-kata yang baik pada mereka, lalu melarang mereka meratap dengan larangan yang keras. Jangan sampai meratap-ratap, menjerit-jerit, memukul-mukul pipi, mengkoyak-koyak baju, jangan. Dengan demikian meratapi mayat dilarang selama-lamanya dan tidak diizinkan kecuali sekadar titisan air mata saja. Itu standard lah bagi mereka yang tak menangis, artinya jiwanya keras. Okey. Berkenaan dengan para syuhada Uhud ini, Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayatnya yang berbunyi, penting di ayat itu, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Jangan kamu mengira orang-orang yang gugur di medan syahid di jalan Allah ni mati, bahkan mereka itu hidup di sisi Rabb-Nya dan mendapat rezeki. Kenapa saya kata penting? Ayat ini telah dimanipulasi oleh sebilangan ajaran, sebilangan puak. Bolehnya berdoa pada kubur yang menunjukkan si anu tidak mati, kan? Padahal ayat ini ahya'un inda rabbihim, hidup di sisi Tuhan, yurzaqun, diberi rezeki di sisi Tuhan. Bukan kerja nak pergi tolong orang, ahli kubur nak pergi support orang lagi, kan? Itu kena faham ni. Okey. Jumhur ulama mengatakan sesungguhnya para syuhada benar-benar hidup dengan kehidupan yang nyata, dan sesungguhnya roh mereka dalam rongga burung. Tengok ni tuan, dalam rongga burung hijau. Mereka mendapat kenikmatan dalam syurga, memakan, menikmati apa yang terdapat di dalamnya. Dia hidup di sana, kan? Bukan hidup sebagaimana macam dunia ni, boleh keluar, boleh tolong, boleh support. Idza mata bani Adam, bila mati Adam, qata amaluhu, terputus dia dengan amalan nak berzikir, tak ada dah cerita berzikir, berjihad, nak bermuamalah dengan, tak ada lagi dah, terputus sudah. Demikian juga turun ayat yang mengobati luka kaum muslimin dan menghapuskan kenangan pahit peperangan Uhud. Allah menurunkan ayat wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Janganlah kamu merasa lemah, hina, la tahinu wala tahzanu, jangan kamu merasa sedih, wa antumul a'laun, sedangkan kamu sebenarnya tinggi, paling tinggi darjatnya, in kuntum mu'minin, sekiranya kamu benar-benar beriman. Kamu sebenarnya tinggi kalau kamu benar-benar beriman. Di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala mengingatkan, iyam saskum qarhum faqad massal qaum qarhum misluhu wa tilkal ayyam dawiluha bainan nas. Iyam saskum qarhun, jika kamu di medan Uhud luka, faqad massal qaum qarhum misluhu, sebenarnya masa yang sama orang lain pun dapat luka yang serupa.
kaum itu pun dapat luka yang serupa, pihak musuh pun dapat luka yang serupa. Qarhum mithlu wa tilkal ayyam, dan hari itu dipergelirkan oleh Allah, mudawiluha, bainan nas, di antara manusia, menang kalah, ya tak, sakit sehat, dia ada kitarannya. Dan dalam ayat yang lain, ini penting ni tuan, penting kita renung ni. Am hasibtum an tadkhulul jannah, adakah kamu mengira berangan-angan masuk syurga? Kan? Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu, sedangkan belum nyata di antara kamu ni yang benar-benar berjihad, di antara kamu ni belum nyata di sisi Allah orang yang benar-benar berjihad. Wa ya'lamas sabirin, dan belum nyata di antara mereka ni yang benar-benar sabar. Dua tu, berjihad dan sabar. Di dalam kota Madinah, kaum muslimin menghadapi pula kaum Yahudi yang menghambur-hamburkan kekalahan, ketewasan yang menjadi batu api, kan? Dan kaum munafik yang mengacau barisan kaum muslimin, ambil kesempatan disaput oleh Yahudi, kan tak? Kaum munafik ni supaya orang Islam lemah semangat, tewas, kan? Di luar kota Madinah, kaum muslimin menghadapi Arab Badui yang masih musyrik. Ada lagi perkampungan di luar-luar Madinah ni yang masih musyrik, yang terus mengintai hasil bumi Madinah dan potensi alam lainnya, nak dapatkan kepentingan mereka. Luar dalam dihadapi. Ada kemungkinan kaum musyrikin menyesal, lalu mereka berubah fikiran ingin kembali menyerang kota Madinah. Kalau tidak balik, patah balik ada. Dan untuk memenuhi ini, kaum muslimin perlu bergerak cepat dalam memulihkan kondisi dan eksistensi kedudukan mereka. Jadi pihak Islam merasakan itu, dia mesti cepat bertindak supaya jangan sampai diserang lagi. Rasulullah banyak mengingatkan ini, kan? Kau jangan sampai dipatuk oleh ular yang sama dari lubang yang sama 2 kali. Jangan sampai dipatuk 2 kali oleh ular dari lubang yang sama. Kita mesti waspada, kan? Maka dari itu Rasulullah SAW mengirim pasukan yang terlibat dalam peperangan Uhud untuk menghalau kaum Quraisy dari wilayah Hamra Al-Asad. Hantar lagi, walaupun dah begini ni, sejumlah tentera yang terlibat Uhud ni dihantar ke wilayah ini, untuk memastikan wilayah Islam selamat dan untuk memastikan tiada serangan baru hasil daripada maklumat keinginan mereka kafir Quraisy memerangi semula ni. Meskipun sebagian besar pasukan telah terluka, walaupun banyak yang terluka orang Islam ni, tak, wala ta'nis, kan? Wala ta'nis, jangan merasa lemah, kan? Jangan merasa lemah. Hebat ni tuan ni, banyak kita pelajari dari medan Uhud. Rasulullah tidak mengizinkan bagi selain mereka ikut serta dalam tugas penghalauan ini, melainkan orang yang terlibat dalam Uhud saja. Yang lain yang baru nak ikut tak payah, kan? Yang terlibat dalam Uhud saja yang diarahkan pergi ke wilayah itu untuk mengesan kalau adanya serangan baru yang dirancang oleh pihak Quraisy. 70 sahabat segera berangkat bergabung, 70 orang. Kemudian sisa kumpulan lainnya berjumlah mencapai 630 orang. Allah telah memuji kesiapsiagaan mereka di berangkat, walaupun dalam keadaan baru perang, walaupun keadaan ramai terluka, tapi Allah memuji kesiapsiagaan orang Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Urwah bin Zubair radhiyallahu anhu tentang firman Allah, alladzina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarn lilladzina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim, yaitu orang-orang yang mentaati perintah Allah dan Rasulnya sesudah mereka mendapat luka. Dah dapat luka ni tapi tetap teguh menunaikan perintah Allah dan Rasulnya. Dah luka-luka peperangan Uhud, bagi orang-orang yang bawa kebaikan di antara mereka dan bertakwa ada pahala yang besar untuk mereka.
Aisyah berkata, ayahmu termasuk di dalamnya. Ayah kepada siapa ni? Ayah kepada Urwah, iaitu Zubair. Ayah kau termasuk dalam kumpulan ini yang pergi itu. Dan Abu Bakar, ketika Rasulullah SAW mengalami musibah dalam peperangan Uhud dan pasukan musyrikin telah kembali ke Mekah, beliau berkata, sesiapa yang bersedia mengikuti jejak mereka. Siapa yang boleh? Siapa yang bersedia nak pergi kejar, menjejaki kafir Quraisy ni? Maka 70 orang sahabat mempelawa dirinya untuk berangkat, mencadangkan diri masing-masing untuk berangkat. 70 dalam keadaan begitu pun tuan. Semangatnya tuan ni kan, roh jihad, syuhada. Kita kena menghayati betul-betul medan Uhud ni. Ibnu Isa menyebutkan sebuah riwayat tanpa sanad, ini untuk maklumat saja ni tuan, bahawa Rasulullah bermukim di Hamra Al-Asad selama 3 hari, iaitu hari Senin, Selasa dan Rabu. Disebutkan bahawa Ma'bad Al-Khuzai bersama mereka ni lalu bertemu dengan Abu Sufyan dan pasukan musyrikin di Rauha, bertekad kembali untuk memerangi orang Islam. Namun Ma'bad menahan keinginan mereka dan mengkabarkan pasukan Islam telah keluar sampai ke Hamratul Asad, wilayah tadi. Dia dengar Abu Sufyan nak menyerangi balik, dia pun beritahu. Ma'bad beritahu kepadanya yang orang Islam dah sampai ke wilayah itu, Hamratul Asad. Hamratul Asad. Dan menganjurkan kepada kaum musyrikin, baguslah balik ke Mekah, tak payahlah orang Islam dah ada di wilayah itu. Kononnya dia begitulah. Itu ada di dalam Sirah Ibn Syam. Tidak diragukan, misi ke Hamratul Asad ni berhasil memenuhi tujuan yang diinginkan, iaitu menampakkan kekuatan, kehebatan orang Islam dalam menyerang musuh-musuh mereka dari kalangan Badui dan kaum Quraisy. Dalam keadaan ramai syahid, ramai terluka, kan, pun boleh mengejar, boleh mempertahankan Islam di luar Madinah, di wilayah luar, kan. Ini memberi kesan besar kepada Arab Badui Quraisy, Arab Badui yang sekeliling Madinah, di luar Madinah, dan juga kafir Quraisy. Meskipun mereka mendapat musibah dalam peperangan, walaupun orang Islam dapat musibah peperangan, yang Rasulullah pun terluka, kan. Pengiriman pasukan keluar kota Madinah secara otomatik memberi kesan bahawa mereka mampu untuk menghadapi Yahudi dan munafik dalam kota Madinah. Kalau di luar Madinah pun mereka mampu berbuat demikian, kalau dalam Madinah lebih lagi lah, tuan. Lebih lagi lah. Okey, sikit lagi tuan. Selepas peperangan Uhud, salah satu pengakhir peperangan Uhud ini terjadi pada peperangan Uhud adalah orang-orang Arab musyrik di sekitar Madinah menjadi semakin berani kepada kaum muslimin. Hal ini nampak jelas bermunculnya kelompok-kelompok di antara mereka ada yang didalangi oleh Bani Asad di bawah pimpinan Tulaihah Al-Asadi, di antaranya bernama Salimah di Najd. Kemudian kelompok yang didalangi dipimpin oleh Bani Huzail di bawah pimpinan Khalid bin Sufyan Al-Huzali di Arafat. Mereka bermaksud menyerang Madinah untuk mendapat hasil buminya dan untuk membela kaum musyrikin mereka yang kalah ni, serta menampakkan kesetiaan dan keakraban mereka dengan Quraisy Mekah. Peristiwa itu terjadi pada bulan Muharram tahun ke-4 Hijrah, selepas Uhud tahun ke-4 Hijrah. Kaum muslimin bergerak terlebih dahulu ke kondisi kedudukan mereka ni, sebelum keadaan lebih buruk. Bila dah diketahui begitu, bertindak awal lagi. Rasulullah mengirim Abu Salamah bin Abdul Asad dengan 50 orang anggota, Sariyah dipanggil, ya, kecil, di kalangan kaum Muhajirin dan Ansar untuk menumpaskan Tulaihah Al-Asadi. Pengikut-pengikutnya lari meninggalkan unta-unta mereka dan haiwan-haiwan ternakan mereka kepada kaum muslimin kerana terkejut melihat kedatangan kaum muslimin. Ini gerakan kumpulan pemandu kecil 50 orang dihantar. Bila mendengar risikan bunyi-bunyi nak menentang, nak ambil kesempatan, nak, kan, diserang awal.
Lalu Rasulullah mengirim juga Abdullah bin Unais al-Juhani untuk menumpaskan Khalid bin Sufyan al-Huzali dan berhasil membunuhnya. Ketika itu dia berlindung di balik haiwan-haiwan ternakannya. Banyak, mungkin unta, kambing berlindung di lembah Arafah. Lembah yang terkenal dekat dengan Arafah. Jidah dekat dengan Mekah ni tuan ni. Hebat tentera Islam ni. Bani Huzail berusaha membalas dendam atas kematian Sufyan al-Huzali. Bila dah mati pimpinannya, kaumnya berusaha nak menuntut balas dendam. Mereka berusaha melakukan tipu muslihat. Pada bulan Safar tahun ke-4 Hijrah datanglah utusan, kiriman utusan daripada dua suku, yakni Adal dan Qarah dari kabilah Mudar ke Madinah. Mereka meminta Rasulullah akan mengirim sejumlah sahabatnya untuk mengajar agama. Wah, ni penting, ni peristiwa ni sangat penting. Dia buat trik supaya kabilah Mudar ni hantar utusan pergi jumpa Rasulullah, supaya Rasulullah hantar beberapa orang sahabatnya ke kabilah mereka untuk mengajarkan agama. Untuk mengajarkan agama. Rasulullah pun mengutus 10 orang sahabat. Ibn Sa'd sebut 6 orang, sedang Musa bin Uqbah mengatakan 7 orang. Lalu ia menyebutkan nama-nama mereka, dan Rasulullah menunjukkan Asim bin Sabit Al-Aqlah sebagai amir mereka, ketua mereka. Ketika rombongan utusan itu sampai di daerah Usfan dan Mekah, dekat dengan Mekah tadi, Bani Lahyan dari kabilah Huzail berjumlah 200 orang menyerang mereka. Dahsyat ni tuan. Dahsyat. Kan? Dahsyat sangat ni. Kan? Diserang. Kumpulan pengajar agama, pendakwah ni, ahli Quran ni diserang. Okay? Diserang oleh Bani Lahyan, mengepung mereka dan memaksa mereka melarikan diri ke tempat yang tinggi. Pasukan Bani Lahyan atau Lahyan ini memberi jaminan keamanan kepada anggota rombongan tersebut. Namun Asim bin Sabit berkata, adapun aku tidak akan masuk perlindungan orang kafir. Aku tidak akan masuk perlindungan orang kafir. Maka dia dan para sahabat lainnya melawan pasukan tersebut. Akhirnya berhasil membunuh Asim, terbunuh Asim dan ke-6 mereka lainnya. Dan tinggal 3 orang baki. Pasukan Bani Lahyan kembali menawarkan jaminan keamanan kepada 3 baki ini, dan akhirnya mereka menerimanya. Namun ketika 3 sahabat itu turun, Bani Lahyan mengkhianati perjanjian mereka dan menangkap ketiga-tiga sahabat tersebut. Abdullah bin Tariq melakukan perlawanan, maka mereka pun membunuhnya. Lalu mereka membawa 2 sahabat lainnya dan membawa tawanan ke Mekah dan menjualnya kepada Quraisy. Keduanya adalah Khubayb dan Zaid. Dahsyat tuan. Kisah selepas Uhud. Nah, kumpulan kafir mengambil kesempatan tuan, dan insya-Allah kisah ini panjang juga sikit. Apa sudah jadi dengan mereka ini akan kita sambung insya-Allah pada minggu hadapan. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna